And dito ba na? And computer. Okay, assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua murid 4 beta. Dan hari ini kita akan belajar sambungan daripada cerita topik bab 5 janjang. Dan kita share modul kita. Saya harap semua dah ada modul tersebut. Dah print out, lebih cantik print . Jadi kemudian selepas habis kita punya PDPR, modul ini kena serah balik pada cikgu, modul anda lah tu. Anda kena buat latihan-latihan dalam modul tersebut . Tolong print. Okay. So. Okay, dapat? Pembentang, dapat tak apa yang cikgu sharing ni? Dapat ya? Respon? Nampak ya? Okay, nampak ya? Okay, jadi apa yang kita telah bincang selama dalam topik ini ialah tentang janjang . Jadi, janjang ini cikgu buat sedikit pendahuluan. Yang kita tahu bahawa janjang dalam bab ini ada dua benda, iaitu janjang aritmetik dengan janjang geometri. Yang kita belajar sekarang ini ialah janjang aritmetik. Okay? So kita bagi tumpuan kepada janjang aritmetik, di mana janjang aritmetik ini, cikgu ingatkan balik . Janjang aritmetik ataupun dalam singkatan ya JA, okay, kita ada simbol-simbol seperti mana cikgu bagi contoh T1, T2, T3. T ini adalah nama sebutan. Contohnya T1 kemungkinan soalannya 2, 4 dan 6. Okey, ini janjang aritmetik. Jadi kita tahu tentang janjang aritmetik ini, kita kena tahu simbol A dia. A ini apa? Sebutan pertama, iaitu 2. Dan kita ada satu lagi simbol D dia. Okey, D ialah beza sepunya, iaitu 4 tolak 2, 6 tolak 4, semuanya 2, 2, 2. Okay, so 2. So itu adalah simbol untuk D, beza sepunya. Satu lagi N. Okay, satu lagi kita ada belajar tentang sebutan N, T yang ke N. Dan kita dah tahu TN sama dengan A tambah N tolak 1 D. So apa gunanya formula ini? Formula ini nak tahu kalau cikgu minta apakah T15, kita boleh gunakan formula ini sebagai contohlah. Okey, ini secara ringkasnya . Okey, so satu lagi yang semalam kita belajar dalam offline ialah satu simbol khas iaitu SN. SN ni apa maksudnya SN? Siapa tahu SN ni apa maksudnya? SN ni adalah hasil tambah sebutan pertama. Berapa sebutan lah. Okay, so ini dah beri formula iaitu sebagai N per 2. Okay, 2A tambah N tolak 1D. Okay, ini apa yang kita dah belajar semalam. Alright, so ini secara ringkas dia tentang janjang aritmetik. So hari ini kita ke tengok penyelesaian masalah-masalah tertentu dalam janjang aritmetik. Okay, alright. So sebelum tu ada apa-apa soalan tak nak tanya? Tak ada . Boleh kita teruskan? Boleh. Okay, so mari kita lihat satu soalan permasalahan yang kita akan buat . Okay, ini kita dah buat kita dah buat semalam. Okay, soalan nombor 9. Tengok modul dalam muka surat 5 . Okay, kita tengok soalan 10. Mari kita tengok soalan 10 sama-sama . Okay, so kita baca soalan. Okay. Bagi setiap janjang aritmetik yang berikut, hasil sebutan N pertama diberikan dalam kurungan. Cuba tengok soalan kita ni. Nampak tak? Okay, besarkan sikit. Alright. Bagi setiap janjang aritmetik yang berikut, hasil tambah sebutan N pertama diberikan dalam kurungan. Cari nilai N. Okey. So maknanya, kita tengok contoh. Contoh ni dia bagi 12, 18, 12, 18, 24, dalam kurungan tu adalah hasil tambahnya. Okey. So kita tengok contoh ni. Tengok contoh.
So jadi soalan yang kita nak buat dalam modul latihan yang 10 ini, muka surat 5, kita ada 12. Okay, kita ada 12. Kita ada 18. Ini contoh macam ni cikgu tulis balik, 24, dot, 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 dot. Okay, dan seterusnya lah. Okay, dalam kurungan ni ialah hasil tambah dia. 390 ni. Ni adalah hasil tambah dari, dari mana eh? Dari sebutan pertama T1. Okay, dari sebutan pertama T1, T2, T3 sampai sesuatu TN. Ha, kita tak tahu. Sampai mana? Kita tak tahu. Tapi jumlahnya adalah 390. Ha. Okay. Faham tak maksud dia? Kita tahu ini TN ni bukan TN yang 390. Bukan. Tetapi jumlahnya. Jumlahnya ialah ini SN. Okay. Ini adalah SN kita. Okay. Jumlahnya akan dapat 390. Ha. Faham tak soalan ni? Faham tak soalan ni? Okay. Faham tak soalan ni? Asasnya faham tak? Okay. So, dia suruh kita cari apa ni? Dalam soalan ni, dia suruh kita cari apakah nilai N. Cari nilai N ini. Ha, nampak? Cari nilai N. Ha. Okay. So, apakah nilai N kita? Kita nak cari macam mana ni? Apakah nilai N? Maknanya berapa sebutan yang ditambahkan itu sehingga sebutan itu jumlahnya 390. So apakah N tersebut? Siapa ada idea? Okay, dalam contoh tu dalam buku modul tu dia dah beri. Sebenarnya cikgu ulang balik. Okay. Cuma nak ingatkan bahawa kita berbalik kepada formula hasil tambah lah eh. SN. Okay. SN sama dengan N per 2. Iaitu ni formula ni awak jangan risau. Dia akan bagi dalam exam nanti kan. Ha, di buku surat depan sekali. Okay. Kita gunakan balik formula ini. Alright. So kita nak cari apakah nilai N. N. Alright. So yang kita tahu jumlahnya 390. So macam mana nak cari? So, apa yang kita perlu tahu ialah sebutan pertama dia A. Okay. Siapa beritahu cikgu? A dia apa? Siapa beritahu cikgu? A dia apa? 12 cikgu. 12 bagus. T1 kan juga kan. So A ni adalah T1 juga dan dia adalah 12. Alright. Siapa beritahu cikgu dia punya beza sepunya dia? Simbol D. Siapa beritahu cikgu? D apa? 6. 6. Okay. Kenapa 6? Sebab 18 tolak 12. 6. 24 tolak 18, 6 juga dan seterusnya lah. Alright. So, next. Apa kita perlu buat? Kita isi dalam formula hasil tambah. So, macam mana isi ni? Perlahan kita isi. Pertama, yang kita tahu nilai SN ni. Nilai SN ni adalah 390. Yang ini ya. 390. So, kita isi tu. 390, sebelah kiri ni kita tulis 390 sama dengan N. Sekarang kita tinggal satu benda ni. Okay, N adalah tak tahu. N ni kita tak tahu lagi. Alright, so N ni kita just biarkan N per 2. Okay, jadi 2 darab A. A kita tadi apa? 12. Okay, tambah sekali lagi N ni kita tak tahu lagi, biar sebagai N tolak 1 darab D. Ha, D kita apa? D kita yang tadi tu 6 ya. D kita adalah 6. Alright, so jadi apa kita buat next? Kita selesaikan secara algebra. Macam mana? So kita bincang sikit-sikit lah algebra ni, kadang-kadang kita lupa. Okay, so apa kita boleh buat? Kita selesaikan dalam bracket tu dulu. Okey, dan kita cuba 390. Yang ni 2, 2 ni boleh 2 ni boleh pindah sana darab 390, 2 ni boleh darab terus. Berapa tu? 390, tolong cikgu darabkan. 390.
darab dengan 2. 780. 780, betul? Okey. 780. Okey, apa kita boleh buat lagi next? But sama dengan, okey ni N ni biar kat luar dulu. Bagi, darab. Darab dengan 2 darab 12 berapa? 24. Okey, kira untuk cikgu sama-sama. Lepas tu tambah, okey boleh kembang tak 6 tu? Boleh kan? Okay, boleh kembang tak 6 tu? 6 tu boleh kembang jadi 6 N tolak 6. Kembangkan. Ha, buat dalam bracket. Kita selesaikan dulu eh. Okay, siap. Ha, ada ikilan sikit. Okay. Yeah, eh. Alright. So next apa kita boleh buat ialah kita boleh kembangkan N ni satu persatu atau kita boleh kecilkan lagi ni 24 tolak 6 dulu. Kita boleh buat ni dulu. Okay, buat pelan-pelan. Jangan rush kira-kira ni. Kita jangan rush sangat. Permulaan-permulaan ni kita kena slow and steady. Bila kita dah praktis banyak-banyak baru kita nak laju. Boleh. Tak ada masalah. N 24 tolak 6. Kita buat ni dulu. 24 tolak 6. Berapa tu? 24 tolak 6 ialah 18. Betul tak? Tambah 6 and okay. Kita jadi dalam sini. Alright. Selaginya, seterusnya, selanjutnya. Kembangkan N ni dalam ini. Kembangkan N satu persatu. Alright. So kita akan dapat berapa tu? 780. Okay. 780 sama dengan 18 N tambah N 6 N kuasa 2. Okay. Setakat ni okay. So yang steady. Dah lama tak buat pembelajaran matematik tambahan ini. Okay. Next. Apa kita boleh buat lagi? Kita boleh kita boleh pindahkan 780 ke belah kanan. Jadi apa? Kosong sama dengan 18 N tambah 6 N kuasa 2, okay, tolak dengan 780. Ingat tak ni? So, kita ada dalam bentuk, apa ni bentuk ni? Kalau kita susun balik, bentuk ni ialah bentuknya bentuk apa ni? Kosong sama dengan 6 N kuasa 2 tambah, kita susun balik 18 N tolak 780. Okay, ni bentuk apa ni? Siapa tahu ni bentuk apa ni? Persamaan apa ni? Tahu ke? Kuadratik. Ya, kuadratik. Betul. Ini adalah bentuk kuadratik. Kita dapat ni sekarang ni. Ini adalah bentuk apa? Ini adalah bentuk kuadratik. Ingat lagi kuadratik? Macam mana kita nak selesaikan masalah kuadratik? Tapi kalau kita tengok betul-betul ni, kita boleh ringkaskan lagi persamaan ini . Kita boleh buat dengan semua ini, kita boleh bahagikan dengan, tak silap cikgu, bahagikan dengan 2. Kita boleh bahagi ni semua dengan 2. Itu keistimewaan persamaan kuadratik. Kita boleh kecilkan lagi sebab dia ada sama dengan kosong. So ini jadi 3 N kuasa 2. Kita bagi 2 lagi. 18 bagi 2. 9 N tolak 780 bagi 2. Berapa tu? 390. Boleh kecilkan lagi tak ni agak-agak ni? Boleh kecilkan lagi tak? Bagi dengan 3? Boleh bagi dengan 3 tak? Sebenarnya kita boleh bagikan dengan 3 lagi ni sebenarnya. Kalau nak kecilkan lagi boleh. Sebenarnya kita boleh bagi ni semua dengan 6 pun sebenarnya. Kita boleh kecilkan lagi, bagikan semua ini dengan 6. Betul tak? Tak cikgu lah. Okay, kita boleh kecilkan lagi, kita boleh bagi ni semua dengan 6. Betul, hasilnya? Okay, hasilnya kita kecilkan lagi. Kalau boleh kecilkan sebab kita nak buat pemfaktoran . Okay, kita boleh kecilkan lagi . Bagi semuakan dengan 6. Okay, kalau semua bagi dengan 6, kita akan dapat apa? N kuasa 2 tambah 3N tolak 780 bagi 3 adalah 130. Lagi kecil, lagi mudah sebenarnya.
Okey, kuadratik inilah keistimewaan kuadratik. Okey, jangan lari daripada kita punya main objektif ya. Kita punya objektif kita, kita nak dapatkan nilai N. Ha, N kita ni apa? N kita dalam jumlah-jumlah T1, T2, T3 sehingga T yang keberapa ni kita tak tahu, jumlahnya 390. So apakah N kita? So kat sini kita asingnya kita dapat dalam bentuk kuadratik. So kuadratik ni kita kena buat pemfaktoran eh. Okey, cikgu nak tanya. Apakah pemfaktoran kuadratik N kuasa 2 tambah 3N tolak 130? Itu cikgu dah ajar. Apa dia? Ingat lagi tak macam mana cari kuadratik ni? N, apa N? Tambah apa tolak apa? Guna kalkulator lah yang cikgu ajar cara tu. Ingat tak kalkulator? Apa A dia, apa B dia, apa C dia? Ingat tak? Semua dah lupa eh? Ingat. Ingat kan? Okey, apa dia punya pemfaktoran dia? Kalau tekan kalkulator, kita terus dapat jawapan dia. So, jawapan dia apa? Cikgu nak tanya, apa jawapan N tu? Cikgu, nak tekan kalkulator macam mana? Dah lupa. Dah lupa eh? Okey, kita apa ni? Sekejap eh? Kalkulator awak tu, kalkulator Casio ke apa? Casio juga. Alright. Sekejap. Cikgu pun tak ada kalkulator yang jenis-jenis awak tu. Sekejap eh. Cikgu cuba dia punya, cikgu punya apa ni? Okay. Mode. Tekan. Sekejap eh. Jangan lupa eh. Sekejap eh. Cuba tengok video. Kita off dulu sekejap. Kita off dulu sekejap. Sekejap eh. Kita off presenting. Sekejap eh. Kosong sama dengan N kuasa 2 tambah 3N tolak 130 kan? Okey, kita off dulu, kita punya stop presenting kita. Kita buat video conference dulu, camera on. Okey, tengok cikgu. Cuma nampak cikgu tak? Okey, untuk calculator awak tu, cakap cikgu awak kena tekan mode tu 3 kali ke apa? Awak jumpa apa kalau mode tu 3 kali? Macam ni cikgu gunakan. Cikgu gunakan cikgu punya apa nama? Cikgu punya handphone. Ini cikgu ada apps dia eh. Tapi cikgu punya kereta awak tu jenis yang warna hitam tu kan? Kan? Haa. Okey, awak tekan mode tu 3 kali, awak jumpa apa? Mode tu 3 kali. Ada EQN, VCT. Tekan EQN, tekan 1. EQN, okey. Oh, unknown. Unknown. Unknown tu lah, bawah dia tulis apa? 2 dengan 3. Tekan cursor kiri ni, yang ada kiri kanan ni tak? Yang kiri kanan tu ada. Oh, jumpa degree ke? Degree, tekan degree. Degree tu tekan 2. Tekan 2. Oh, okey, dah jumpa dia. Tak boleh. Okey, degree tu awak tekan 2, awak tekan A dia apa? Okay, kalau case ni, kita berbalik kepada calculator eh. Tadi, kita pijan saya lagi. Okey, berbalik. Nanti kita ingat balik kan ya. Alright, so jadi awak punya A dalam case ni adalah 1, betul? Sebab kat sini A kita 1. Dalam case ni lah. A kita untuk kuadratik eh. A 1, ni 1. Okey, lepas tu kita punya B kita adalah 3. Tekan balik calculator tu lah. B 3, ya. Lepas tu C kita adalah negatif 130. Okey, awak tekan semua nilai A, B, C tu dalam calculator tu. Awak dapat apa nilai dia? 10 dengan negatif 13. 10 dengan negatif 13. Ya, yeah, betul. So, dalam calculator awak tu nilai dia X. Awak juga ni, okay, nilai dia X. Calculator tulis X1, X2 kan? Jadi, yang kita nak buat sekarang ni, jawapan dalam calculator tu awak jadikan, awak tulis sikit bawah dia, N dia adalah negatif 13. Ni N eh, kita gunakan simbol N. Dan N sama dengan 10. Tak silap cikgu. Okay, so N sama dengan 10. So N sama dengan negatif 13, N sama dengan 10. Untuk dapatkan dia punya pemfaktoran dia ni, yang ini, okay, kita reverse balik. Kita reverse balik pengiraan ini, iaitu kalau negatif 13 pindah sana, dia akan dapat apa? Dia akan dapat positif N tambah 13 sama dengan 0. So ini maksudnya bracket yang pertama ni adalah 13,
Okey, bracket yang kedua ni N terpindah 10, jadi N tolak 10 sama dengan 0. Ni kena tunjukkan eh. Ha, ini kena tunjukkan ni semua ni. Dalam dalam kira-kira nanti. So, maknanya bracket yang kedua tu N tolak 10. Okey? Alright, so ini jawapan kita. Tetapi yang mana satu jawapan N kita yang betul? Kita ada dua jawapan ni. Siapa tahu? Dalam pengiraan ni, okey, banyak kerja dalam kerja ni. Okey. So, ingat balik kepada soalan kita, kita nak cari N dia ni apa? N dia apa? So, jadi hasil N kita tu, kita dapat N negatif 13 dan N sama dengan 10. So, mana satu jawapan kita betul? Siapa boleh tanya? Siapa boleh tanya, cikgu? Mana satu jawapan N kita yang betul? Which one? Nur Kristina, N mana yang betul? N negatif 13 ke N 10? Nur Kristina ada? Ada. Okey, yang mana betul? Tak tahulah cikgu. Tak tahu? 10. 10. Okey, kita ambil yang positif. Sebab N ini, seperti mana cikgu takrifkan, N ini adalah bilangan ya. Bilangan. Kita konsep soalan ini ialah kita nak tahu bilangan sampai berapa nombor-nombor seperti nombor T1 12, T2 8, T3 ni N ya. 1, 2, 3 ni. Ni sebutan yang pertama 12, sebutan kedua 18, sebutan ketiga 24. Rupa-rupanya jumlahan mereka ini dapat 390 ialah dari T1 hingga T10 sebenarnya. Ini yang kita nak tahu, berapakah bilangan sebutan yang kita nak dapatkan sehingga sebutan itu kita jumlahkan ya. Kita akan dapat 390 bila kita jumlahkan mereka semua ni. So T1 tambah T2, T tambah T3, T tambah T4, tambah T5 sampai T10, jawapannya adalah 390 atau senang cerita S10. Itu yang dia nak tahu. S10 rupanya jumlah itu 390. Itu objektif soalan ini. Faham tak sekarang ni? Faham tak soalan ini? Faham cikgu. Okey, faham eh? Okey, so apa yang kita nak buat sekarang ini adalah latihan A dia. Kita tengok latihan A. Kita buat sama-sama boleh. Okay, tengok latihan A. Okey. So tadi tu example, okey, di mana example dia bagi kat sini dua jawapan juga. Okey, tetapi dia tak spesifikkan. Dia spesifikkan kat sini. Dia spesifikkan dalam contoh kita tu. Alright. Dia dah spesifik kat sini eh. Ini maknanya N bukan negatif 13. Ni simbol ini negatif 13. Okay. Bilangan tak boleh negatif eh. Bilangan murid dalam primbon. Bilangan murid 4 beta. Mestilah 17. Ada tak negatif 17? Tak ada, tak wujud eh. So sebab itu kita ambil nilai yang bulat N sama dengan 10. Itu kena fikir logiknya. N ni adalah apa? N ni ialah bilangan eh sebenarnya. So, bilangan ni tak boleh negatif. Okay. So ingat. Alright. So jadi kita balik kepada soalan A, di mana soalan A ni kita beri dalam sebutan 21, 15, 9, 21. Dalam bracket ni adalah jumlahnya. Sekali lagi cikgu terangkan, dalam soalan A ni 21 ni sebutan pertama, 15 ni sebutan kedua, dan 9 ni sebutan ketiga. Jumlah itu dapat 21. Okey, faham tak soalan ni? Okey, tengok buat hasilnya di sini. Sekali lagi kita tulis 21 T1, lepas tu 15 T2, lepas tu 9 T3 dalam satu masa dia jumlahkan mereka ini satu ketika dalam sebutan yang keberapa tak tahu, jumlah itu kita dapat SN sama dengan 21. Okey, sekarang ni soalan ni objektifnya ialah kita nak tahu sampai bilangan berapa dia tambah tu
N tu apa? Nak tahu N tu apa? Ha, tak masuk cikgu ni. Okey, kita buat sama-samalah. Eh, kita buat sama-sama. Sebenarnya cikgu nak ingat kalau anda boleh buat sendiri. Okey, dan bagi jawapannya. Okey, tak apa. Kita tengok satu persatu. Okey, so objektifnya kena faham betul-betul. Apa dia nak? Nak cari bilangan sampai berapa jumlahnya, kita akan dapat 21. Sebutan tu kita jumlahkan, kita akan dapat 21. Alright, so mari kita buat sekejap. Okay, so first concept kita masih menggunakan formula yang sama, iaitu SN ya. SN, di mana kita tahu bahawa SN formula dia ialah SN ialah N per 2 darab 2E tambah N tolak 1D. Okey, ini formula kita lah yang kita akan gunakan nanti. Okey, so pertama kita perlu tahu A dia apa. A dia ialah 21, betul? Haa, ini simbol-simbol ni penting ni. Kemudian D dia apa? Boleh betul cikgu, D apa D dia? 6. Hati-hati eh. 15 tolak 21 berapa? Negatif 6. Negatif 6. Selepas tolak sebelum. Jangan sebelum tolak selepas eh. Dia punya konsep D ni selepas tu tolak dengan sebelum dia. So negatif 6 eh. Alright. Okay, so kena hati-hati. Alright. So next, dia punya hasil tambah keseluruhan 21. Ini dah bagilah. So kita akan gunakan untuk sebelah kiri dalam formula ini. So 21 tulis, 21 sama dengan N per 2. N ni ialah tak tahu. Okay, kita macam ni dulu. So 2A, 2 darab 21. Okay, tambah N ni masih kita tak tahu lagi. Kita tolak D itu ialah negatif 6. So hati-hati bila anda mengira ini ya. So hati-hati. Jadi, cara ringkasnya, apa yang kita boleh buat? Ini gunakan algebra masing-masing lah. So, objektifnya kita nak dapatkan nilai N. Okay, so ni lah kita punya persamaan dalam bentuk N. Kita cuba selesaikan sehingga kita dapat dalam bentuk kuadratik macam tadi. Okay, first thing yang kita boleh buat ialah 2 pindah sana darab dengan 21. Setuju? So, dapat berapa tu? 42 sama dengan N. Alright, so 22 darab 21 sama dengan 42 juga. Okay. Okay, tambah negatif 6 darab N. Negatif 6 darab negatif 1. So kita akan dapat apa dia? Negatif 6N. Okay, pembelahan. Negatif 6N tambah 6. Okay, setuju semua? Setakat ni setuju eh? Okay, next apa kita boleh buat? Kembang ataupun kita kecilkan ni tolak ke tambah? Oh, tambah. 42 tambah dengan 6. Okey, apa kita akan dapat? 42 sama dengan N. 42 tambah dengan 6 jadi 48. Setuju eh? Tengok pinggiran cikgu ni. Takkan cikgu ni cuai juga ni. Okey, kita buat sama-sama. Jangan tengok aja. Kita buat macam sama-sama. Okey, setuju ni? Ya, okay. Cikgu. Okey, seterusnya apa kita buat? Next, kembangkan N perbelahan N darab 48, M darab negatif 6. Okey, so kita akan dapat apa? 48N tolak 6N kuasa 2. Alright, so apa kita boleh buat next? Kita boleh pindahkan 42 sebelah kanan. Boleh? Tak ada masalah. Sebab kita nak jadikan ni dalam bentuk kuadratik. So harusnya, so sebab itu kita kena kita belajar kuadratik dulu eh. Okay, so kalau kita susun balik ni, kita akan dapat negatif 6N kuasa 2 tambah 48 dengan tambah 48 tolak 42. Okay, setakat ni semua setuju apa yang cikgu telah lakukan ini ke ada masalah? Ada? Tak ada eh? 48N je. 48N. Ha, sengaja cikgu tinggalkan tu. Ha, ada pun orang respon. Ha, tapi kalau boleh cikgu nak orang lain respon juga eh.
Okay, next, apa yang kita boleh buat? Kita boleh kecilkan lagi tak persamaan kuadratik kita ni? Okay, yang boleh. Pertama, kalau boleh cikgu tak nak yang n kuasa 2 ni negatif lah. Sebab ni merumitkan peraturan ni. Apa kata kita darab semua dengan negatif 1 dulu? Supaya lebih nampak jelas dan nyata lah. Sebab cikgu kalau boleh tak nak n kuasa 2 tu nilai ni negatif. Jadi 6 n kuasa 2 perbelahan semua darab dengan negatif 1, so ini akan jadi negatif 48n, so negatif akan jadi positif 42. Alright, so apa yang kita dah belajar dalam pemfaktoran, kita boleh ringkaskan lagi tak ini? Kita boleh ringkaskan lagi tak? Boleh bagi dengan 6 tak? Boleh kan? Kita boleh bagi ni semua ni dengan 6. Boleh tak kita bagi semua ni dengan 6? Boleh? Teman nak ringkaskan lagi ni, kita boleh bagi persamaan kuadratik kita ni, kita boleh bagikan dengan 6. So, kalau kita bagi ni semua dengan 6, kita akan dapat apa? Semua ni, persamaan ni akan terbentuk kecil sikit kepada 6 bagi 6, n kuasa 2, negatif 48 bagi 6, kita akan dapat 8n. Okay. 42 bagi 6, kita akan dapat 7. Macam cikgu. Alright, so ini yang seringkasnya persamaan kuadratik kita dalam bentuk n. So apa kita boleh buat next? Pemfaktoran. Boleh tak kita lakukan pemfaktoran di sini? Boleh eh. Cuba lakukan pemfaktoran. Selalunya kita guna kalkulator. Dalam kalkulator tu kita terus dapat jawapan n. So, apa jawapan kedua-dua jawapan tersebut? Ha. Apa jawapan dia? Cuba tekan kalkulator. Awak dapat apa? Tujuh dengan satu cikgu. Tujuh dengan satu, betul eh? So, satu dan tujuh. Okay, so kalau kita buat reverse step ni, reverse step selepas kita dapat jawapan kita dalam kalkulator tu satu dan tujuh. So, seterusnya kita perlu buat pengisian ni dengan langkah kerja ni kita reverse balik n tolak satu sama dengan kosong. Satu pindah ke n. So, ini yang jawapan kita untuk kuadratik yang pertama. Lepas tu 7 pindah sana jadi tolak lah. N tolak 7. So N tolak 7 sama dengan. Okay, so ini kita kena tunjukkan juga dalam dalam langkah kerja kita bila luar ujian nanti. Okay, jangan terus bagi dari sini. Dan masalah budak kan dia daripada sini dia terus jump jawapan. Salah. Semua salah nak cerita. So dia kena tunjuk step by step. Ini kena hati-hati eh. So jawapan kita N sama dengan 1, N sama dengan 7. So antara dua jawapan ini, yang mana yang betul-betul? Yang betul-betul-betul? Senang cerita lah. N sama 1, N sama 7? Mana satu? N 1 ke atau N 7? Logiknya apa? 7. 7. Kenapa 7? Takkan N1? Betul tak? Sebab N1, T1, 21. Faham tak logiknya? So maknanya jumlah tu mesti dalam keadaan yang banyak sehingga T yang keberapa? Maksudnya T, N kita yang betul ialah 7. Yang ini jawapan kita. Yang ini jawapan yang betul. Ini tak boleh guna. Okay? So ini saja jawapan kita. Kenapa N tu 7? Sebab jumlah dia sampai T7 baru kita dapat N21 sampai T7. Okay, T1, T2, T3, T4, T5, T6, T7. Jumlahnya kita punya S7 adalah 21. Itu logiknya. Okay, faham tak? Soalan A ya? Faham ya? Okay, tapi kalau tak faham nanti boleh cuba balik tengok video nanti. Cikgu dah buat rakaman ini, awak jangan risau. Cikgu dah rakam belum? Dah cura. Okay, so setakat ni awak faham? Ada apa-apa soalan? Cuma nak ingat baliklah cara nak buat pemfaktoran, gunakan kalkulator. Dah lama kita tinggalkan admin ni dalam bentuk gunakan kalkulator dan bagai. Alright, so itu soalan A kita. N dia sama dengan 7. Tu soalan yang seterusnya. Yang ini awak buat sendiri sebagai latihan di rumah. Cikgu bagi jawapannya eh. Cikgu bagi jawapannya terus. Okay, untuk soalan B ni, soalan B. Awak tengok soalan B awak tu. Okay, awak fahamkan soalan tersebut. Mana yang cikgu telah terangkan tadi. N dia adalah apa?
Soalan B ni N dia tak silap cikgu N dia adalah 12. Dia dia antara dua ni. Dia akan dapat pemfaktoran N sama dengan 12. Sekejap eh. Akhir jawapan kita N sama dengan 12. Okay. Or N sama dengan 7. Okay, masa tu betul? Ini ke atau ini? Fikir logik. Ini awak kena test sendiri. Cikgu bagi jawapan dalam bentuk ni dulu. Dua jawapan ni dulu. Nanti akhirnya nanti esok kelas cikgu akan tanya. N yang mana betul? Okay. C. C ni jawapannya N sama dengan negatif 17 atau N sama dengan 14. Okay. Ni akhir. Jawapan cikgu bagikan ini adalah akhir kepada kita selepas buat pemfaktoran dalam kuadratik tersebut. Okey, yang mana saya sebetul? Ini ke atau ini? Okey, ini cikgu tinggalkan untuk awak menyelesaikan masalah ni lah. Boleh? Setuju? Okey? Okey, buat kesimpulan terakhir. Yang mana N yang betul? Right? So, jadi kita boleh teruskan latihan kita setakat ni lah. Alright, so latihan kita setakat ini yang kita nak tengok ialah latihan yang 11 ya. Latihan 11. Alright, ini kita dah masuk janjang aritmetik penyelesaian masalah eh. Supaya kita faham konsep-konsep kemungkinan-kemungkinan soalan-soalan exam yang mungkin akan keluar penyelesaian masalah ya. Ya, kita tengok dulu sampai bila. Okey, kita dah habis, hampir habis. Okey, so soalan nombor 11 ya. Okey, yang nombor 11. Tengok soalan nombor 11. Okey, kita tengok contoh lah. Kita tengok contoh ya. Supaya nanti latihan lain tu awak cuba buat sendiri. Okey, tengok contoh. The sum. Okey, dengan bahasa Melayu. Hasil tambah N sebutan pertama, suatu janjang aritmetik diberi oleh SN sama dengan 3 tolak 8N. Cari sebutan pertama dan beza sepunya. Haha. Okey. Okey, katakan soalan ini je. Okey, kita besarkan. Soalan ini aja. Jangan tengok jawab. Hasil tambah N sebutan pertama suatu janjang aritmetik ialah SN tolak 38N. Cari sebutan pertama dan beza sepunya. Alright. So, ini konsep ya. Pernah dalam exam tahun berapa keluar? Ramai budak tak boleh jawab. Pening kepala dia orang nak jawab soalan ni. Lepas tu kita kena ada jenis-jenis soalan seperti ini ya. Okay. Di mana kita tahu hasil sebutan formula SN yang diberi dalam soalan itu adalah 3 tolak 8N. Okey. Nah, sekarang ni dalam soalan ini SN diberi dalam bentuk 3 tolak 8N. Bermakna kita kalau soalan ini beri dalam bentuk ini, kita tak boleh gunakan SN sama dengan N per 2 2A tambah N tolak 1D ni. Okey, tak boleh lah. Nah, jangan gunakan ini lah. Alright. So, sebab dalam soalan ni dia bagi formula khas dia sendiri. Apa dia, kenapa dia bagi soalan formula ni eh? Okay, so kita kena gunakan formula ni. Okay, gunakan formula ini untuk dapatkan sebutan pertama dia A dan D. D. Okay. Siapa boleh tahu? Okay, so apa yang konsep dekat sini ialah yang kita tahu T1 sama tak dengan S1? Tengok tanya tu dulu. Konsep dia. Apa maksud S1? Itu yang tanya dulu. S1 sama tak dengan T1? Logiknya. Beza cikgu. Beza ke? S1 dengan T1 sama tak? Eh, cuba tengok eh. Apa tahu tentang S1, T1? Cikgu bagi contoh lain. T1, T2, T3. Betul? Okay, kalau 2, 4, 6. Apakah T1? 2. Apakah S1? 2. 2 juga. So, S1 sama dengan T1. Dan S1 sama dengan T1 sama dengan A. Sebutan pertama. Dah dapat jawapannya. Betul tak? Kan? Kalau ikut ni lah. A dia 2 lah kan? Alright, so konsep yang cikgu nak tekan kat sini ialah kalau tengok simbol ni, so macam mana kita nak cari
Macam mana kita nak cari A dalam penggunaan formula ini? Ha. Apa kita buat? Ha, fikirkan. Siapa boleh jawab? Macam mana kita cari nilai A dulu? Ha. Maklumat ada lah kat situ. Idea? Come on guys. Sorry. Ha. Macam mana kita dapatkan nilai A daripada formula ini? Siapa tahu? Ha, ini idea? Ini apa? Sebutan pertama betul? Ha. Macam mana dapat? Dapat tak idea tu? Siapa bagi jawapan? Yang 3 tolak 8N tu sama dengan A lah cikgu kan? Sebab dia S1. Ha, okay. Apa kita nak buat? Cikgu, yang N tu ganti dengan 1 kan? Ya, betul. Itu yang cikgu nak jawapannya. Okay, sebab konsepnya, ni konsep eh. Sebab dia memikir di luar kotak eh. So, ialah kita faham kalau A ni pun sama dengan T1. T1 ni sama dengan S1. So, apa awak buat? Senang je. Apa awak gunakan ialah gunakan formula tadi, awak cuma gantikan S1, N1. So, jadilah kita gantikan 3 tolak 8, N tu adalah 1. So, maknanya S1 ni 3 tolak 8. 3 tolak 8 berapa? Ah. 3 tolak 8 berapa? Nampaknya? Ha, negatif 5. Bermakna S1 tambah dengan T1 sama dengan A. Ini adalah sebutan pertama. Okey, logik tak? Logik kan? Ini konsep yang awak kena fahami dalam admit ya, sebab admit ni dia bukan sekadar soalan tu terlalu direct ya. Dia nak tengok macam mana awak fikir dari segi pemikiran dari algebra awak tu. Ha, ini algebra sebenarnya ni. Okay, bila N tu kita ganti dengan apa nilai, gantilah N kat sini. So kalau S1, N ni jadi 1. So maksud S1 konsepnya adalah T1. T1 adalah A, sebutan pertama. Faham? Setakat ni faham tak? Faham tak? Faham. Okay, faham. So A tu sama dengan negatif 5. Dah selesai satu perkara. Okay, so A tu adalah tadi negatif 5. Okay, so negatif 5. Okay. Okay, D pula. Macam mana nak cari D? Cikgu padam semua ni. Ini konsep eh. Nak uji kamu faham apa yang dikatakan sebagai janjang aritmetik. So dengan penggunaan formula SN. SN yang dia beri dalam soalan ini adalah 3 tolak 8N. So kita tak boleh gunakan SN yang sedia ada yang kita belajar. So SN ni diberi dalam bentuk ini, kita gunakan dalam bentuk ini. So sekarang ni D ni macam mana nak cari? D ni macam mana kita nak cari? Cikgu nak tanya tu dulu. Cuba konsep. Dengan gunakan formula ni. So D ni macam mana kita nak cari? Ada idea? Cikgu bagi awak masa untuk fikir. Jawatan kita sampai sini sajalah cukup lah ya. Kita fahamkan ni dulu. Okay, cuma kita tengok. Ada idea tak? Macam mana cari D ni? D ni adalah beza sepunya. Yang kita faham tentang beza sepunya ni selepas tolak sebelumnya. Betul? Okay. Apa kita boleh buat? Okay. So, apa kita boleh buat? Macam mana cari? T2 tolak T1. Ya, betul. T2 tolak T1. Yang kita faham, D ni ialah, cikgu bagi contoh lain lah eh. Kalau T1 adalah 2, T2 adalah 4, T3 adalah
6 dan seterusnya. Dan dapat D, kita tolak 4 tolak 2, 6 tolak 4. Tapi kita cukup dengan keadaan kita ambil T1 dengan T2. So kalau kita ambil ringkasnya, T2 tolak T1. Kita ambil ringkasnya T2 tolak T1. So jadi D ni adalah T2 tolak dengan T1. Betul lah, logiknya kat situ lah. T1 nilainya dah ada. T1 ni apa nilainya? Negatif 5 dah ada lah. T2 apa? Ni cikgu fikir. Okay, fikir. Okay, dah tengok ni. Ini contoh lain. Okay, so jadi apa kita nak buat? Okay, faham tak maksud cikgu? Kita gunakan konsep yang ini, iaitu D kita adalah T2 tolak T1. Okay, yang kita dah tahu sekarang, A itu adalah T1 dah ada nilai. Ni kita dah ada nilai ni untuk T1. Okay, so T1 tu sama dengan negatif 5 juga. Okay, dan sekarang kita nak cari T2. So, macam mana kita dapat T2? Siapa tahu? Macam mana kita nak dapat T2? Ini konsep eh. Saya nak awak tekankan konsep ni juga. T2, T1 negatif 5 betul. T2 dia apa? Macam mana kita nak cari T2? Any ideas? Adakah T2 tu sama dengan S2? Saya tanya dulu. Adakah T2 tu sama dengan S2? Ya, yeah, cikgu. Salah. T2 bukan sama dengan S2 eh. S2 ni apa sebenarnya? T1 tambah T2. Logik tak? Betul tak? Kalau S3 apa? T2 tak sama dengan S2 eh. Salah. Sebenarnya T2 ni sama dengan S2 tolak T1. Ini formula yang awak kena bentuk dalam minda awak. Okay. T2 ni adalah S2 tolak T1. Ini awak kena tahu juga. Faham tak maksud cikgu ni? T2 ni, okay, macam mana cikgu kata T2 tu sama dengan S2 tolak T1? Sebab T1 ni pindahlah sini. Jadi S2 tolak T1, itulah T2 kita. Ingat, S2 adalah T1 tambah T2, sebab dia hasil tambah. T2 spesifiknya ialah S2 tolak T1. Sekarang ni apa yang awak kena jalan kerja dia ialah cari T2, ni ya, cikgu buat kat sini. Cari T2 dengan keadaan apakah S2? T1 kita tahu negatif 5. Sekarang S2 ni macam mana cari S2? S2 ni awak isilah dalam formula, iaitu S2 sama dengan 3 tolak 8 darab 2. Iaitu apa? 3 tolak 8 darab 2. 3 tolak 16. 3 tolak 16 sama dengan apa? Negatif 13. Okey? Setuju tak ni? Setuju tak ni? Okay, so negatif 16 darab. So jadi T2 adalah negatif 13 tolak dengan 15. Kita akan dapat negatif 13 tolak dengan negatif 5. Itulah T2 kita. So negatif 13 tolak dengan negatif 5. Kita akan dapat negatif 13 tolak tambah 5 lah ya, dengan T2. So kita akan dapat negatif 8. Itulah T2. Seperti mana dalam modul awak tu, T2 sama dengan negatif 8. Dia dah tunjuklah modul contoh tu. Alright, so jadi dalam konsep ni kita dah tahu T1 negatif 5. So beza sepunya, seterusnya beza sepunya dia ialah D sama dengan T2 tadi apa?
Negatif 8 tolak dengan negatif 5. Jadi beza sepunyanya akan dapat negatif 8 tambah 5. So jawapannya ialah D kita adalah negatif 3. Itu persoalan dia. Okey, faham tak ni? Setakat ni? Cikgu, kalau dia minta S3, kena T1 tambah T2 tambah T3 eh? S2, S3 ialah T3 tambah T1 tambah T2 tambah T3. Macam itulah. Betul lah konsepnya. Okey, ni cikgu nak terangkan sikit eh. Untuk soalan A pula. Okey, soalan A. Okey, konsepnya D tadi kita dapatkan D. Okey, konsepnya kalau kita diberi SN, okey ni kita boleh gunakan guna pakai yang ini eh. Contohlah, kalau kita diberi SN di mana T1, T2, T3, T4 dan seterusnya lah eh. Katakan 2, 4, 6, 8 dan seterusnya. Okay, just in case lah eh. Alright. So, konsepnya yang cikgu nak tekan kat sini ialah untuk dapatkan T1, T1 sama dengan apa? S1. Betul? Setuju? Okay. S2 sama dengan apa? T1 tambah T2. Betul? Setuju? Okay. S3 sama dengan apa? T1 tambah T2 tambah T3. Setuju? Setuju tak? Okay. Setuju. Okay. S4 sama dengan apa? T1 tambah T2 tambah T3 tambah T4. Okay. Setuju? Okay. Now, sekarang cikgu nak tanya. Dengan menggunakan sistem S1, S2, S3, S4. Okay, kita tahu T4 adalah 8. Okay, kita tahu T4 adalah 8. Ni konsepnya awak kena tekan kat sini eh. Contohlah, ni contoh cikgu yang cikgu nak berikan. Okay, T4 adalah 8. Okay, dengan menggunakan konsep S ni, sebenarnya untuk dapatkan T4, kita boleh gunakan formula ini. S4 tolak S3. Setuju tak? Ha. Setuju tak? Ha, ini formula dia. Boleh gunakan ni. Ha, betul tak? Kalau cikgu cakap T4 sama dengan S4 tolak S3. Setuju tak? Okay, kalau tengok formula ni, S4 tolak dengan S3. Tengok ini dia. T1 tolak T1 tinggal tak ada. T2 tolak T2 tinggal tak ada. T3 tolak T3 tak ada. Tinggal apa? T4. Ha, itu logiknya. S4 tolak S3. Setuju? Ini konsep yang cikgu nak tekankan. Okey, kau berpanjangan lah. So, kalau soalan dia minta apakah T10? Siapa boleh beritahu cikgu? Formula dia. S10 tolak S9. Ini satu cara yang kita nak dapatkan tebutan. T10 adalah S10 tolak dengan S9. Dia sebaliknya. Okey, so kalau cikgu nak tanya apakah T23 dalam menggunakan formula S ini? Siapa beritahu cikgu? S23 tolak ya. S23 tolak S sebelumnya S22. Ini formula yang cikgu nak tekankan ke awak untuk exam akan datang lah. Okey, so sebagai contoh soalan A. Cuba tengok soalan A sekejap. Soalan A eh. Okey, soalan A. Tengok. Hasil tambah N sebutan pertama, suatu janjang aritmetik diberi oleh SN sama dengan 1 tambah 4 N kuasa 2. Cari sebutan ke-11. Maknanya soalan dia, sebutan ke-11 ni ialah T11. Tapi dia bagi formula ni je. Dia tak bagi sebutan-sebutannya.
T1 apa, T2 apa, T3 apa, T4 apa. So sekarang ni dia suruh cari sebutan yang ke-11. Macam tu je. So question mark, T1 tak ada, T2 tak ada, T3 tak ada. A dia apa, N dia apa, N dia sebelah lah. D dia apa, kita tak tahu. So sekarang ni, so itu sebabnya kenapa cikgu tunjuk formula tadi. Sebenarnya T11 ni ialah, apa tadi? S11 tolak dengan apa? S apa? S10. Yes. Ha, ini cikgu nak tekankan kat sini eh. S11 tolakkan dengan S10. So penggunaan formula SN ni kita cuma gantikan aja. Kita nak dapatkan S11 ni macam mana? S11 iaitu awak gantikan je S11 sama dengan apa tadi? 1 tambah 4 11 kuasa 2. Mengikut formula inilah SN tambah 1 SN sama dengan 1 tambah 4 N kuasa 2. Cuba tekan ke kereta awak dapat apa? Sain bahasa Melayu S-A-L-S-S. Tak nampak dah. Ha, cuba kira 1 tambah 4 darab 11 kuasa 2 berapa? Ha. Tekan kereta awak masing-masing. 1 tambah 4 darab 11 kuasa 2. Berapa dapat? F11 ini. 485. 485. Okey, betul? 485. Alright, good. Kita dapat S11. Lepas ni kita nak cari S10 pula. S10 ni apa pula? Gantikan saja. 1 tambah 4 darab 10 kuasa 2. Akhirnya berapa ni dapat? Orang dapat? Cuba. 401. 401, betul. Okey. So 401. So apakah T11? Senang cerita. 485 tolak dengan 401. Okey. So apa jawapannya? 84. 84. Okey. Faham tak ni? Alright. So ini kalau kita directly gunakan SN 1 tambah 4 N kuasa 2. Dia tak bagi T1 apa, sebutan pertama apa, sebutan kedua apa. Dia tak bagi semua tu. D dia pun tak bagi. So secara directly kalau kita nak tentukan T yang keberapa, kalau kita nak cari T200 pun boleh. T200 apa? S200 tolak S199 pun kita guna, boleh gunakan. Alright. So ini keistimewaan tentang konsep T N sama dengan S11 tolak S10. Ha, ini kalau ikut soalan ni lah. Okay. So ada masalah lain? Tak ada eh? Alright. Kata ada masalah lain, kita tengok soalan B pula. Cuba tengok soalan B. Okay, sebelum kita habiskan ni, kita ambil satu lagi soalan. Kita tengok soalan B. Soalan B ni pun istimewa juga. So katakan soalan B ni, dia kata apa? Alright. Diberi hasil tambah N sebutan pertama, suatu janjang aritmetik diberi oleh SN sama dengan 2 tolak 5N tambah N kuasa 2. Cari sebutan kelima dan beza sepunya. Okay, so kita bagi ruang sikit, bagi banyak sikit ruang, iaitu diberi, okay, diberi SN sama dengan 2 tolak 5N tambah N kuasa 2. Okey, panjang pula 2 dia. Okey, dengan kuasa 2. Sekarang ni dia suruh kita cari apa tadi? Lupa cikgu. Cari sebutan kelima. Ha. Cari sebutan kelima. Maksudnya T5. Okey, dengan menggunakan formula ini aja, apa kesimpulan T5 ni? Siapa boleh beritahu cikgu? T5 ni sama dengan apa? S5 tolak S4. Yes, good. S5 tolak S4. Okay, logik? Setakat ni logik tak?
Okey, so apa kita perlu cari sekarang ni? S5 dengan S4. Okey, cuba kita buat sebelah sini. Apakah S5? S5 awak gantikan saja dalam N kita tu. 2, 5 darab 5 tambah 5 kuasa 2. Okey, cuba cari. Berapa nilainya tu? S5. Tengah kalkulator. 2 eh? Okay, very good. So S5 sama dengan 2. S4 pula. Ha, S4 gantikan N dengan 4. 2, 5 darab 4 tambah 4 kuasa 2. Okay, cuba tekan kalkulator apa dapat apa? Dua tolak lima darab empat tambah empat kuasa dua. Berapa tu? Negatif dua. Negatif dua. Betul. Okay. So jawapannya ialah T5 ni adalah S5 tolak S4. So dua tolak negatif dua. Okay, betul kan? Sama dengan apa? Empat. Empat. Very good. Okay. Ha, ini cara dia, teknik dia. Ni pernah keluar dalam exam eh. Cikgu akan bagi soalan exam final dalam ni eh. Okay, awak kena practice betul-betul. Okay, next. Apa dia nak? Cari sebutan kelima. Dah settle. Dan beza sepunya D. Okay, D ni awak kena faham. Selepas tolak sebelumnya. Sebutan eh. D ni kita boleh gunakan D kita. Okay, dah habis. D kita dengan T2 tolak T1. Betul? Kalau kita tahu T2 apa, T1 apa. Logik tak? Kan? So D ni kita boleh gunakan sebab kita dah ada T5. Boleh tak kita gunakan D ni? Kita gunakan nilai T5. T5 tolak dengan T apa? T4. Dia selepas tolak sebelum. Selepas tolak sebelum. Tak kisahlah. TD ni adalah T6 tolak dengan T5 pun boleh. Tapi sebab soalan ini kita dah ada T5. So kita boleh jadikan D sama dengan T5 adalah 4. Tolak T4. T4 ni macam mana cari? T4 ni macam mana kita nak cari? S4 tolak S3. Ya, S4 tolak S3. Okey. S4 tolak S3. Awak boleh cari atau ni ada atau eh. Nak dapatkan D ni boleh. T4 ni adalah S4. Awak kena carilah S4 apa? Tolak dengan S3. Faham tak maksud saya? So kerjanya macam ni. So S4 tolak S3. So apakah S4? Cari. Gunakan formula tadi. S3 apa? Cari. Baru dapat nilai T4. Dan T4 ni awak masuk kat sini nilai dia. So 4 tolak apa T4? Dan awak dapat nilai tersebut. Dan jawapannya cikgu terus bagi eh. Jawapannya cikgu terus bagi. Tak silap cikgu, T4 lah cikgu bagi jawapan eh. Cikgu awak cari dulu S4 dengan S3 tu apa. Dan T4 ni cikgu terus bagi jawapan. T4 ni dalam bentuk nilai dia. Ada tak jawapan dia? S4 tadi kita ada jawapan S4 kita ada nilai dia tadi. Apa dia? Negatif 2. Yang terangkan negatif 2. Okay, awak cuma cari S3 je. Awak cari S3 je. Daripada formula Sn tadi. Cari S3, betul tolakkan dan awak dapatkan T4 dia apa. Okay. So, bila awak dah tolak ni, D sama dengan T5 tolak T4, jawapannya kita akan dapat 2. Okay. Jawapannya kita akan dapat 2. D dia adalah 2. Tapi awak kena cari ni dululah. Ini task yang cikgu nak beri kepada awak. Nanti esok kita bincang lagi. Okay. So, 4. T5 adalah 4. T4 tu apa? Cikgu tak tahu. Awak cari ni. Okay. Cari daripada sini. Daripada formula yang cikgu telah bentukkan ni tadi. T4 ni adalah
S4 tolak S3. So cari dulu T4 ni apa. Bawa ganti kat sini. Then 4 tolak apa yang kita cari tadi. Sama dengan 2. Jawapannya 2 lah. Ini kerja yang cikgu nak awak lakukan untuk esok perbincangan lah. 2 waktu esok hari Khamis kan. So jadi prepare yourself. Ada apa-apa masalah tak tentang bahagian ini? Okay. Ada apa masalah tak tentang bahagian ini? Tak. Macam mana pun cikgu dah buat rakaman. Kalau awak tak faham, awak boleh ulang balik lah. Dan cikgu minta jasa baik kamu semua, latihan modul ni yang cikgu berikan ini, tolong buat ya. Untuk soalan C ni, okay, untuk soalan C ni, okay, soalan C ni, cuba buat dulu, okay. Alright, cuba buat dulu dan esok kita jumpa lagi, kita boleh bincang bersama-sama. Setuju? Okay, kita ada satu lagi latihan sebelum kita habis janjang aritmetik, itu tu latihan nombor 12. Ini contoh soalan kertas 2. Kita akan bincang nanti esok. Boleh eh? Setuju eh? Okey cikgu. Okey, ada apa masalah? Tak ada eh? Setakat ni lah. Setakat ni eh? Okey, tu saja. Okey, jangan lari dulu daripada kelas. Tolong isi kehadiran. Dapat link kehadiran belum? Dapat kehadiran belum? Link kehadiran cikgu baru letak kat sini. Cikgu tengok kehadiran masih belum ada lagi penuh eh. Kita stop recording. Itu